Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Malaysia sedang berhadapan dengan gelombang ketiga COVID-19 yang boleh mencetuskan krisis nasional. Kerajaan menerusi Majlis Keselamatan Negara MKN memutuskan perintah kawalan pergerakan PKP. Berita baik untuk rakyat Malaysia. Bermula 1 April, negara bakal beralih ke fasa endemik selepas pengumuman dibuat oleh Perdana Menteri. Pada tahun 2022, Malaysia telah mula beralih kepada fasa endemik. Oleh itu, Ikram Johor bersama jawatan kuasa, task force, agensi serta institusi telah menjalankan pelbagai aktiviti sepanjang tahun 2022. Ikram merupakan sebuah pertubuhan dakwah, tarbiyah dan kebajikan yang prihatin terhadap urusan kehidupan masyarakat umum sejajar dengan ajaran dan cara hidup Islam. Dari sudut dakwah, antara aktiviti yang berjaya dijalankan, sembang santai, emosi sejahtera, keluarga bahagia. Karnival Masyarakat Rahmah. Kempen Kesedaran Kanser Wanita 2022. Sambutan Semarak Ramadan. Ramadan Mosque Open Day. Siri Program Impact. Sambutan Bulan Kemerdekaan 2022. Siri Tea Corner. Seminar Kekuatan Diri Wanita. Walk for Humanity. Proses Syahadah dan Urus Pengislaman. Kelas Bimbingan Mu'alaf. Ikram juga mementingkan pembentukan sahsiah ahli yang menjadi aset terbesarnya melalui program tarbiyah. Antaranya ialah usrah mingguan, daurah dan jilsah bulanan. Manakala untuk membantu dan kebajikan masyarakat, Ikram mengambil berat terhadap isu-isu kepedulian masyarakat dan berusaha untuk membantu mereka yang memerlukan. Pelbagai aktiviti kebajikan telah dilaksanakan oleh Ikram Johor bersama Ikram Kawasan serta institusinya seperti Misi Bantuan Banjir Johor. Sumbangan barangan keperluan kepada golongan yang memerlukan melalui program Bingkisan Ramadan. Bantuan barangan asas untuk mu'alaf. Bantuan awal persekolahan back to school. Bantuan cermin mata. Konvoi amal perpaduan zon selatan. Sekalung penghargaan ditujukan kepada semua yang terlibat menjayakan berbagai program dan aktiviti di peringkat negeri dan kawasan. Ikram Johor mengalu-alukan penglibatan berbagai lapisan masyarakat untuk bersama menggembeling tenaga, berusaha memberikan sumbangan terbaik ke arah menjadikan Malaysia sebuah negara rahmah. Sekiranya anda berminat untuk terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh Ikram dan ingin menjadi ahli, sila layari www.ikram.org.my untuk maklumat lanjut.